Little things. Counting 1 to 10. Ball version. 1. O. N. E. 1. 2. T. W. O. 2. 3. T. H. R. E. E. 3. 4. F. O. U. R. 4. 5. F. I. V. E. 5. 6. S. I. X. 6. 7. S. E. V. E. N. 7. 8. E. I. G. H. T. 8. 9. N. I. N. E. 9. 10. T. E. N. 10. Thanks for watching. Keep learning. If you liked this video, then please spread the word. Like, share, and subscribe.